Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam ceria daripada saya Junaidi Syukri dalam sesi live Jom Sihat di page Konsultan Sihat. Jadi hari ini sesi borak pagi bersama saya sudah masuk episod yang ke-6 dan sekarang ni saya sedang live di Universiti Malaya. Minta maaf banyak hari ni masuk lambat sikit. Okey. Jadi pada hari ini saya ingin menjawab soalan yang kerap diajukan kepada saya. Hari ini saya jawab soalan-soalan saja. Okey, ada beberapa masalah kesihatan yang sering diajukan, ditanyakan kepada saya berkaitan dengan penyakit. Ada benda yang saya boleh jawab, ada benda yang perlu rujuk kepada medical doctor. Bidang saya nutritionist biochemist, iaitu bidang pemakanan. Jadi antara soalan yang kerap diajukan kepada saya adalah berkaitan dengan gastrik. Jadi ada orang tanya saya, macam mana kita nak atasi gastrik? Jadi gastrik ni disebabkan ulcer yang terbentuk pada lining tisu perut kita, dinding perut kita. Secara basicnya macam ni lah. Bila perut dibiarkan kosong pada satu certain time, kosong, asid akan rembes. Iaitu dalam perut kita dia ada asid hidroklorik. Jadi dia rembes, dia keluarkan, secreted kita panggil. Dia keluarkan untuk hadam makanan. Tapi disebabkan perut ketika itu tiada makanan, asid ini dia rembes, dia hentam ke dinding perut, menyebabkan perut kita luka, dan luka ni kita panggil ulcer. Jadi orang yang ada masalah gastrik, dia boleh atasi dengan ubah habit makan. Okey, jadi macam ni. Kalau ada berlaku gastrik, kena ingat gastrik tu adalah disebabkan asid. Jadi kita boleh atasi dia dengan alkalikan keadaan perut ketika itu. Jadi bila asid bertemu dengan alkali, dia akan jadi neutral. Jadi dia perlu makan makanan yang beralkali, ya. Jadi antaranya yang saya boleh showkan, bila kita dapat gastrik, first kali ubah habit makan dulu. Daripada makan banyak, kuantiti banyak, tetapi gap dia, jarak dia terlalu jauh. Contohnya makan pagi, dia tahu dia ada gastrik. Ni bila dah alami masalah gastrik, bila makan pagi katakan start pukul 8. Jangan tunggu pukul 12, pukul 1 baru nak makan lunch. Jadi orang yang masalah gastrik ni, dia kena makan sikit, tapi sikit-sikit makan. Makan dengan cara yang kerap. Makan kuantiti sikit, tapi sikit-sikit makan. Pukul 8 dah start breakfast. Lepas tu dalam pukul 9 atau pukul 10, makan lagi sikit, roti dengan susu contohnya. Lepas tu lebih kurang dalam pukul 11 atau pukul 12, makan sikit lagi. Dalam pukul 2, makan sikit lagi. Makan roti, biskut ke, kuih ke. Contohnya kalau dah menganjak ke dalam pukul 2, pukul 4 makan lagi, 6 makan lagi, pukul 8 makan lagi. Dia sikit-sikit makan. Makan kuantiti sikit tapi sikit-sikit makan. Maknanya kita jangan biarkan perut kita berada dalam keadaan kosong. Kalau tidak, asid tu akan dirembeskan pada dinding perut, yang mana perut tu kosong, tak ada makanan. Tapi bila perut sentiasa diisi, jadi asid tu dia akan rembes pada makanan tersebut. Asid tu untuk pencernaan, asid hidroklorik. Begitu juga dengan yang ada masalah GERD reflux. GERD ni kadang-kadang kita rasa macam terlalu pedih. GERD ni bila kita lay down, kita baring dalam keadaan badan mendatar, kadang-kadang kita sampai rasa macam sesak nafas. Itu kita panggil GERD. Orang yang ada masalah GERD ni, dia
tak boleh tidur dalam keadaan berbaring. Dia mesti tidur dalam keadaan duduk. Tinggikan sikit bantal ataupun ada beberapa lapisan bantal supaya badan dia tu sentiasa tegak. Ini orang yang ada masalah GERD. Okey, terima kasih siapa yang baru masuk kerana menonton. Tolong like dan komen sekiranya ada apa-apa soalan, saya boleh jawab secara spontan dekat sini. Saya boleh jawab secara terus. Hari ini saya live di Universiti Melayu ni, Padang dia. Okey. Okey, jadi pada sesi hari ini saya hanya nak menjawab soalan-soalan yang diajukan pada saya. Macam mana kita nak atasi masalah gastrik, GERD reflux, macam mana kita nak atasi masalah darah tinggi, demam, batuk. Ini yang masalah yang remeh-temeh ni, yang simple sebenarnya kita boleh rawat melalui pemakanan kita. Jadi saya dah cover berkaitan dengan masalah gastrik, macam mana nak atasi masalah gastrik dengan cara kita makan sikit, tetapi sikit-sikit makan. Kita kena konsisten makan. Dalam tempoh 2 jam makan, 2 jam makan, 2 jam makan. Sikit-sikit makan. Jangan bagi perut berada dalam keadaan kosong, yang mana asid boleh rembes kena dekat dinding perut dan menjadi ulcer. Dinding perut akan luka yang kita panggil sebagai ulcer. Dan itu ubah habit makan. Gaya hidup, ubah habit makan. Bila kita ubah habit makan, gastrik tu semakin lama semakin dia sempatlah ulcer pada luka pada dinding perut tu sempat diperbaiki. Jadi ubah habit makan dulu. Dan juga bila tengah gastrik, apa yang kita nak buat? So bila tengah gastrik ni, kita boleh juga minum susu. Susu yang alkali. Susu dia sebenarnya yang terbaik susu magnesia. Dia ada khas untuk gastrik. Tapi kalau tak dapat tu pun, make sure boleh ambil susu putih, full cream. Susu biasa saja, full cream, putih. Tak boleh berperisa. Sebab putih ni, dia alkali dia tinggi sikit lah, dalam pH dia dalam 8 macam tu. Jadi bila susu dimasukkan, ketika kita tengah gastrik, bila lapik sikit dengan susu, kita minum susu, susu tu alkali. So asid bertemu dengan alkali ni, so menyebabkan perut kita berada dalam keadaan neutral sikit. So dia kurangkan asid tersebut. Dan orang yang ada masalah gastrik juga bagus diamalkan makanan yang tinggi fiber. Makanan yang tinggi fiber ni seperti buah-buah yang fiber tinggi, serat dia tinggi. Buah jambu batu, buah apple merah, betik, pisang, apa lagi yang banyak fiber. Nenas pun banyak fiber yang ada serat. So bila kita makan makanan yang fiber tinggi, fiber ni dia lambat proses. Proses dia kompleks sebenarnya. So fiber ni, tubuh badan kita tubuh badan kita tak boleh nak proses fiber. Dia tak boleh nak digest. Dia perlukan satu bakteria, good bacteria. Kita panggil lactic acid bacteria yang tolong proses fiber tersebut. Jadi bila kita makan benda yang fiber tinggi, makanan yang serat tinggi, macam roti pun roti wholemeal, nasi pun nasi yang beras perang, ataupun kita makan oat. Jadi bila proses dia, makanan fiber ni proses dia lambat. Jadi bila proses lambat, dia berat sikit nak proses. Jadi asid yang dirembeskan ketika gastrik, ketika GERD reflux tu, asid tu akan sedaya upaya untuk proses makanan yang kompleks tadi ni. Roti wholemeal, buah-buah yang tinggi fiber, tinggi serat. Jadi dia, asid yang dirembes tu digunakan untuk cernakan makanan tersebut. Jadi elok makan fiber. Dan makanan fiber yang tinggi ni, dia lambat cerna. Dan akan menyebabkan badan kita sentiasa kenyang. So dia cerna. Bila cerna lambat, makanan tersebut berada dalam perut kita lama sikit berbanding makanan-makanan yang lain yang cepat dicerna. So itu masalah gastrik ataupun dan juga masalah GERD reflux. Okey, masalah yang kedua adalah darah tinggi. Macam mana darah tinggi ni kita nak atasi dengan cara yang pantas. Jadi kita nak measure darah tinggi ni, satu kita measure, kita sukat ukur melalui, kita ambil bacaan lah
bacaan alatan untuk cek darah tinggi tu. Dan kita juga perlu sentiasa monitor darah tinggi ni. Kita tengok condition tubuh badan kita. Selalu monitor tubuh badan kita. Kalau darah terlalu tinggi sangat, tekanan darah tinggi sangat, kita monitor sakit kepala. Kepala kita ada rasa pening tak? Mata akan jadi berpina-pina tak? Degupan jantung kencang tak? So, bagaimana kita nak atasi dia? Okey. Saya cerita berkaitan cara nak elak dulu. Cara nak elak terjadinya darah tinggi, kita nak kurang, kita nak cegah sebenarnya. Better cegah. Jadi kita nak cegah darah tinggi bila berlaku, pertama kurangkan makan makanan yang bergaram. Jadi makan makanan bergaram ni potensi untuk dapat hypertension, darah tinggi lebih tinggi. Jadi kurangkan makan makanan yang bergaram dulu. Dan cara masak pun kena tahu juga. Bila cara masak, kita kena masak tanpa garam dulu. Contohnya kita masak makanan, kita masak makanan yang berkuah contohnya. Lepas dah habis masak tu, kita tutup api. Ketika itu lebih kurang dalam 5 minit baru kita letak garam dan kita kacau. Sebab apa? Sebabnya dari segi saintifiknya, bila makanan tu tengah mendidih, sup, kuah tu tengah mendidih, kita letak garam, temperature dia naik. Bila temperature naik, garam tu akan boleh unsur kimia dia, ikatan kimia dia boleh terurai. Jadi bila kita makan makanan tersebut menyebabkan darah kita boleh naik. Jadi amalkan yang tu dulu. Kita masak, tutup api, baru letak garam. Bila suhu dah turun sikit, baru letak garam. Yang kedua, kita nak elak daripada kita dapat darah tinggi, kita elakkan makan makanan yang daging merah, yang berasaskan daging merah. Daging merah ni apa? Daging merah ni macam daging lembu, daging kambing, itu kategori daging merah. Jadi daging merah ni dia lambat terurai. Jadi bila elakkan daging merah, amalkan daging putih. Daging putih ni macam ayam, ikan. Saya syorkan makan ikan. Ikan adalah sumber utama yang mana kita kena makan ikan sepatutnya setiap hari. Setiap hari sekali at least ada makanan ikan. Jadi daging merah tu makan seminggu sekali. Jadi daging merah ni dia berat sikit untuk proses. Dia lama. Proses dia dalam 4 ke 6 jam. Jadi nak elakkan darah tinggi, masukkan garam ketika memasak selepas tutup api. Kedua, elakkan makan daging merah. Itu cara nak elakkan darah tinggi. Jadi macam mana nak atasi ketiga darah tinggi? Contohnya blood pressure kita tengah tinggi ni. Kita nak pergi hospital jauh, tak sempat. Tengah kerja time tu. Contohnya dalam keadaan sibuk apa, pressure kita naik. So bila pressure naik, kepala akan jadi pening. Kepala jadi sakit, kepala berdenyut sampai mata kita berpinang macam nak pitam. Itu maknanya terlalu tinggi. Berhati-hati. Bila pressure kita terlalu tinggi, bila sini akan tegang, kat sini akan tangkap tegang. Salur darah kat sini, sampai salur darah ke kepala. Bila sini tegang, darah dia tak boleh nak alir ke kepala secara optimum. So dia akan jadi jam. Salur darah akan menegang. So potensi untuk dapat stroke tinggi. Salur darah akan burst. Blood capillary tu akan burst, akan pecah. Itu sangat bahaya. Jadi ketika darah tengah tinggi, apa yang kita nak kena buat? Yang kita nak kena buat adalah first relax, bertenang dulu. Bertenang, sejukkan kepala, basahkan kepala, lepas tu buka kipas, duduk rehat. Itu saja cara yang terbaik. Minum air 1 ke 2 gelas air, minum. Basuhkan kepala, buka kipas, relax. Kalau boleh, tidur. Bila kita tidur, kita rest. Kita tengah shutdown kita punya tubuh badan. Kita rest. Bila bangun daripada tidur, darah akan turun. Darah mesti akan turun. Sebab itulah kalau pergi hospital pun, kita tak cukup rest contohnya. Doktor bagi ubat darah tinggi pun kadang-kadang tak ada fungsi. Tak ada function. Makan dah banyak dah ubat darah tinggi tapi blood pressure tak turun.
Dia ubat pun kadang-kadang tak membantu juga kalau badan kita memang berada dalam keadaan tak normal. So ubat untuk darah tinggi, ketika darah tinggi, shutdown badan kita saja. Rehat, mandi, sejukkan kepala, tidur. So dia akan normal. Turunkan blood pressure. Itu saja cara yang terbaik. Dan minum air. Sejukkan kepala. So kepala ni nak kena protect. So bila sejukkan kepala, blood pressure tengah tinggi tu, maknanya suhu pun dah tengah tinggi. So sejukkan kepala, dia akan shrinkkan kapilari darah. Kapilari darah mengembang bila blood pressure tinggi. So bila kita sejukkan kepala, kapilari darah tu akan shrink, dia akan mengecut. So sama juga macam kita sakit kaki bengkak contohnya. Kaki bengkak sangat-sangat ni. So apa yang kita nak buat? Silap orang, kita diajar dulu bila sakit kaki, contoh kaki bengkak, kita ambil kain, kita tuam guna mulut, ataupun kita rendam kain dalam air panas, kita perah, kita tuam dia. Sebenarnya tak betul. Bila tuam, sebenarnya akan trigger rasa sakit tu lagi. Bila tuam, kapilari darah akan mengembang. Bila mengembang, akan rasa sakit lagi. So yang terbaik, ambil ais, balutkan ais tu dalam satu kain, balut, lepas tu kita demah. Kita tuam dengan ais tu. Ais pack ke? Tuam dengan ais pack. So kapilari darah akan mengecut. Bila kapilari darah akan mengecut, bengkak tu akan surut dan kita tak rasa lagi sakit. Benjol pun buat macam tu. Tuam dengan ais pack ataupun ais yang dibalut dengan kain. Itu cara nak atasi masalah darah tinggi. Selamat pagi. Terima kasih kepada yang menonton yang baru masuk. Saya sedang live sekarang ni di University Malaya. Ni dekat Padang dia. Okay. Episod yang ke-6 hari ni, Jom Sihat ni, saya menjawab soalan-soalan yang diajukan pada saya berkaitan dengan saya dah cover 2 penyakit tadi. Pertama berkaitan gastrik, macam mana nak atasi gastrik dengan pemakanan. Yang kedua berkaitan dengan masalah darah tinggi tadi. Okey. Yang ketiga, yang ni yang kita kerap dapat. Apa dia? Masalah demam. Macam mana kita nak atasi demam tanpa makan Panadol? Boleh tak? Sebenarnya boleh. Saya dah amal. Sebelum ni memang saya amalkan benda ni. Okey. Kena ingat, demam ni bukan sejenis penyakit. Demam ni adalah simptom awal penyakit. Okey, siapa yang ada soalan boleh tulis soalan di ruangan komen. Terima kasih. Saya nampak kat sini Rosita Nurhatin sedang menonton. Terima kasih. Boleh komen, boleh like dan boleh share kepada kawan-kawan yang lain. Kalau ada soalan terus boleh tanya kat sini, saya boleh jawab lah on the spot. Kalau saya tahu jawab, saya akan jawab on the spot lah. Okey, berkaitan dengan demam ni, kena ingat, demam ni dia bukan kategori penyakit. Dia adalah simptom awal nak dapat penyakit. Semua penyakit yang berkaitan dengan immune system, badan kita akan dapat demam dulu. So apa-apa penyakit, kalau tubuh badan something wrong somewhere, kita akan dapat demam dulu. Jadi demam ni bukan penyakit. Demam ni kita kena monitor. Itu bermaksud ruang lapisan sistem pertahanan badan kita telah dicerobohi. Jadi suhu badan akan naik. Jadi apa kita nak buat? Bila demam, pertama sekali benda yang kita kena protect adalah suhu badan. Suhu badan kita kena turunkan. Suhu badan kita adalah 37 darjah Celsius. Jadi bila 37 darjah Celsius, tak boleh tinggi. 38, 39, 40 sangat bahaya. Yang sangat bahaya adalah 40. Sebab dalam tubuh badan kita ni mengandungi protein. Salah satu proteinnya adalah enzim. Semua sistem pencernaan, apa-apa benda lah dalam tubuh badan ni diperlukan enzim. Kena ingat, enzim akan rosak. Dalam istilah saintifiknya, enzim denatured, rosak. Bila enzim rosak pada suhu 40 darjah Celsius. Dia dah macam dah tak efisien. Dia dah ni. Kalau naik 41, 42, lagi teruk. Sebab itulah bila demam suhu terlalu tinggi, doktor akan, contohnya budak
baby, budak ke, suhu badan terlalu tinggi 40. Kadang-kadang doktor cucuk dekat jab dekat bontot tu untuk turunkan suhu, suntik ubat untuk turunkan suhu, ataupun rendam, mandikan dia, rendam dalam ais ke untuk turunkan suhu dengan kadar yang cepat. Sebab kita tak nak bagi bila suhu lebih 37, enzim tu lama-lama dia rosak, kita boleh jadi masalah apa? Lumpuh, terencat. Bila demam panas, enzim dekat kepala rosak, boleh jadi terencat, boleh jadi macam-macam penyakit yang di luar imajinasi kita. Contohnya terencat lah demam panas. Lepas tu ada kadang-kadang tangan tak boleh nak angkat lah sampai akhir hayat dia. Dia bukan stroke, tapi disebabkan enzim tu tangan dia dah tak ada fungsi. Saya pernah terjumpa satu kes cikgu saya dulu tangan dia tak boleh angkat. Tangan kiri dia tak boleh angkat. Tak rasa pun. Bila saya tanya sebab apa, dia kata dulu kecil-kecil dia pernah demam panas. Boleh terencat kalau enzim kita rosak. Jadi suhu, first kali bila berlaku demam, kita kena protect suhu badan kita. Cara nak protect suhu badan bila demam, fikir satu benda saja. Mandi kerap, minum banyak. Itu saja. Nak protect. Kita tak nak suhu badan kita makin lama makin tinggi. Minum air banyak supaya kencing kerap. Bila kencing banyak, kencing tu dia melepaskan haba dalam tubuh badan. Dia menyingkirkan haba dalam tubuh badan, kencing. Jadi kencing kerap. Minum banyak, kencing kerap. Pertama. Yang kedua, mandi kerap. Sekejap mandi, basahkan tubuh badan. Lepas tu yang ketiga, jangan selubung badan kita dengan selimut. Kadang-kadang kita pakai baju tebal-tebal, pakai selimut supaya kita, dengan harapan kita berpeluh. Bila berpeluh, demam tu baik. Sebab bila berpeluh, haba keluar. Dalam satu one side betul. Berpeluh, haba keluar, kita cepat baik. Itu yang kita buat dulu-dulu. Tapi risikonya pun ada juga. Bila kita selimut badan kita panas, haba terperangkap. Bila haba terperangkap, kalau haba tu dia tak naik sampai ke kepala, it's okay, tak ada masalah. Tapi bila terperangkap haba, bila demam terlalu kuat, selimut lagi, haba terperangkap sampai haba naik sampai ke kepala, itu yang bermasalah. Boleh jadi terencat. Jangan sampai haba naik sampai ke kepala. Sebab itulah mana-mana doktor pun takkan bagi selimut badan. Kita biarkan tubuh badan kita, kalau terlalu sejuk, kalau buka baju mungkin terlalu sejuk, pakai baju biasa saja, buka kipas, buka aircon. Memang kita akan at one time memang kita akan rasa macam menggeletar, menggigil tubuh badan disebabkan kita demam. Lama kelamaan, dia sekejap je, dalam 10 minit je dia menggigil. Lama kelamaan kita akan berpeluh. Saya pun dah cuba ketika saya demam denggi. Demam denggi dekat hospital, dekat ward, kena tahan ward. Datang nurse kata jangan selimut suhu tinggi. Memang betul. Bila saya selimut saja, datang nurse untuk cek, suhu badan akan tinggi. So apa yang saya buat? Saya buka saja selimut, biar terdedah dengan angin, direct angin, aircon. Dalam 10 ke 15 minit, badan kita akan rasa berpeluh. So maknanya dia tengah bebaskan haba. So itu. So bila demam, kita protect suhu badan dulu. Protect suhu badan dengan cara minum air banyak, kencing kerap, lepas tu mandi kerap ataupun basahkan tubuh badan kita. So suhu akan turun. So protect yang tu dulu. Jadi buat benda itu lebih kurang dalam kita monitor demam kita tu, jangan terlalu lama sangat. Paling lama pun 1 minggu. Ataupun 2-3 hari kita buat cara tu juga. Buat cara tu ataupun antara makanan yang kita boleh makan untuk turunkan suhu badan kita adalah sengkuang Cina. Sengkuang yang orang buat rojak tu, blend sengkuang tu, minum. Dia boleh sejukkan badan kita. Ataupun dekat kedai dia ada air cap badak, air cap kaki 3 tu. Dulu kita selalu amalkan lah. Air cap badak, cap kaki 3.
So minum, turunkan suhu badan. Dalam tempoh 2-3 hari kita monitor. Tak baik-baik demam juga. Tak baik-baik demam juga dalam tempoh 2-3 hari. Jangan buat apa-apalah. Pergi terus hospital, buat check up. Selalunya doktor akan cek darah. Bagi tahu, doktor saya demam dah 2-3 hari, saya dah buat macam-macam, suhu tak turun juga. Selalunya doktor akan buat check up, dia akan cek darah. Takut ada infection ataupun ada masalah lain. Doktor tak akan simply bagi ubat Panadol terus balik, tak. Dia akan buat check up dulu. Kalau kita, the way kita bagi feedback pun kena betul jugalah. Itu demam. Cara nak atasi demam. Yang keempat, yang terakhir adalah batuk. Macam mana kita nak atasi batuk? Kena ingat, batuk tu pun juga bukan penyakit. Batuk tu adalah simptom nak dapat penyakit yang berkaitan dengan paru-paru. Kena ingat, sistem demam tadi berkaitan dengan sistem imun. Batuk ada kaitan dengan paru-paru. Dan juga ada kaitan dengan imun. Lala sekali dia akan attack immune system. Batuk ada kaitan dengan paru-paru. Mana ada something wrong dengan paru-paru kita, lung kita. Jadi, apa yang kita nak buat, batuk tu bukan penyakit. Simptom nak dapat penyakit yang berkaitan dengan paru-paru. Kita kena hati-hati. Ada satu kes, dia jumpa saya, dia ada masalah TB stage 4. Saya kata, dah buat check up ke belum? Dia kata, baru buat. Doktor sahkan ada masalah TB stage 4. Saya kata, bila start batuk? Batuk sekarang ni dah berdarah ke belum? Dia kata, belum berdarah lagi. Dia kata, dia start batuk 4 bulan yang lepas. Lepas tu saya tanya, apa yang dibuat pada batuk tu? Dia kata, saya kata ada buat check up tak? Ada pergi jumpa doktor tak? Batuk. Dia kata tak. Bulan pertama batuk, dia pergi kedai beli ubat batuk, dia makan sendiri. Makan sendiri, kena ingat Itu yang paling bahaya makan ubat tak boleh sendiri makan. Kena ada prescription. Suplemen pun kena ada prescription. Tak boleh buat beli makan sendiri. Pandai-pandai sini tak boleh. Jadi bila batuk, pergi beli ubat batuk, makan, hilang batuk dia. Tu batuk lagi. Bulan depan batuk lagi, makan ubat batuk, hilang batuk. No, dia tutup simptom. Bulan ketiga batuk lagi, makan ubat batuk, hilang batuk. Sampai bulan keempat batuk sampai teruk sangat, sampai sesak pernafasan ni. Kahak pun dah keluar warna hijau pekat, baru dia pergi jumpa doktor, doktor sahkan TB stage 4. Maknanya batuk yang bulan pertama tu mungkin ada kaitan dengan TB juga. Mungkin TB stage 1 ke, wallahualam, kita tak tahu. Jadi batuk ni ada kaitan dengan paru-paru. Apa yang kita boleh buat untuk redakan batuk? Nak baik terus, kalau ada infection tak boleh baik terus. Dia kena buat cara lain. Ni kita nak redakan batuk. Antara benda-benda elemen yang boleh redakan batuk pertama adalah kita ambil air panas, bancuh madu dengan lemon. Ini dia boleh redakan sikit sore throat, sakit tekak kita. Ambil air panas, bancuh madu, make sure madu tu original, tak ada gula, madu, letak lemon. Bukan perah, slice, letak dalam tu terus. Rendam lemon dalam tu, 2-3 slice lemon, minum. Dia akan redakan sikit batuk tu. Cara yang kedua, batuk ni juga mungkin boleh jadi dalaman badan kita ni sejuk, tak sesuai untuk paru-paru. Jadi bila dalaman kita sejuk, kita boleh panaskan dalaman kita dengan minum air halia. Macam mana nak minum air halia? Halia tu, kita dah kupas kulit dia tu, kalau boleh halia yang tua, yang fiber dia tinggi. Kita kupas halia tu, kita slice satu-satu, slice dia halia tu. Kita rebus halia tu dalam satu periuk air kecil. Periuk kecil. Air tu dalam periuk kecil. Dalam satu periuk kecil. Satu periuk kecil tu kita letak air penuh, letak halia, tak kisah sesedap rasa saja, dia tak ada sukatan, letak saja halia yang dah dipotong tu, rebus air halia tu sampai air dalam periuk kecil tu tinggal separuh. Lepas tu tutup api, boleh tunggu dia sampai suam, bancuh dengan madu, minum. Minum pula kena konsisten minum lah. Selepas makan, selepas breakfast, selepas lunch, selepas dinner, sebelum tidur. Kalau boleh letak dalam flask. Flask tu, air halia yang dah campur madu tu, letak dalam flask, sebelum tidur minum.
Kalau terjaga waktu tidur, kita minum sikit. So dia protect, dia tak ganggu, supaya batuk tu tak ganggu kita ketika tidur. So dia panaskan dalaman. So bila dalaman berada dalam keadaan warm, dia tak terlalu sejuk, so batuk dapat dikurangkan. Buat cara macam tu, bukan terus makan ubat batuk. Buat cara macam tu dalam 3-4 minggu, dan sambil tu berpantang lah. Jangan minum ais, rehat cukup, jangan makan benda yang berminyak. Itu untuk elakkan batuk. Katakan dalam tempoh seminggu batuk tak reda-reda juga, time tu jangan pandai-pandai buat cara sendiri. Terus pergi ke hospital buat check up. Selalunya doktor akan check tekak kita ada masalah apa, ada luka ke, ataupun dia akan check tubuh badan kita lah, ada infection ke. So itu antara tips ataupun cara untuk kita atasi penyakit-penyakit yang saya rasa macam tak berapa teruk. Dia cegah sebelum teruk. Okay, saya dah cover gastrik, GERD reflux, darah tinggi, demam dan batuk. Sekian saja. Untuk video ini saya akan savekan, saya akan record dan upload dalam YouTube saya. Boleh tonton JS Nutri Channel. Di YouTube search JS Nutri Channel, ada banyak video-video berkaitan dengan kesihatan, tips-tips pemakanan. Anda juga boleh share apa yang saya sampaikan ni, dan boleh juga hantar soalan kepada saya untuk saya jawab. Sesi akan datang. Sesi Jom Sihat bersama Sembang Pagi bersama JS ni akan diadakan setiap pagi, lebih kurang pukul 9 pagi setiap hari weekdays. Itu saja, sekian, terima kasih. Assalamualaikum.